23 يناير 2026 لمبايع القران دكتور الدكتور الحاج سحسم محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد مسلمين كنت الهجر سرع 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتنا بالملائكة إن كنت من الصادقين ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu laha fidhun. Sadaqallahul azim. Mereka berkata, wahai orang yang diturunkan Al-Quran kepadanya, sungguhnya kamu benar-benar orang yang gila. Mengapa kamu tidak mendatangkan malaikat kepada kami? Jika kamu termasuk di kalangan orang yang benar, kami tidak menurunkan malaikat melainkan dengan benar untuk membawa azab dan tiadalah mereka ketika itu diberi tangguh. Sungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sungguhnya kamilah yang benar-benar akan memeliharanya. Jadi Allah menerangkan tentang kekafiran dan sikap keras kepala mereka iaitu mereka mengatakan dengan sombongnya ya ayyuhallazi nuzila alaihi dhikru hai orang yang turun dengan kepadanya al-Quran. Ini adalah satu bentuk ayat yang digunakan oleh musyrikin bagi merendahkan Nabi SAW menghina Nabi SAW bahawa mengatakan dari pulan pulan yang diturunkan kepadanya peringatan nak bagi peringatan kepada kami ke tak payahlah penggunaan zikr ini adalah salah satu daripada nama-nama Al-Quran ada banyak penggunaan tentang nama sifat Al-Quran tersebut dan di sini digunakan perkataan zikr ini adalah satu petunjuk kepada kita yang mengisyaratkan bahawa golongan kafirin ini mengetahui bahawa sungguhnya yang dibawa dalam Quran ini merupakan peringatan-peringatan yang menakutkan mereka kita telah belajar daripada kuih yang lalu beza penyebutan kitab dengan Al-Quran Al-Quran itu merujuk kepada satu benda yang dibacakan, dihafaz jadi kekal dalam hati orang yang beriman berbeza daripada Alkitab Alkitab ni satu yang bertulis Al-Quran satu yang dibaca dan telah saya uraikan pada kuat yang lalu bacaan yang paling sempurna yang merujuk kepada kitab Allah ini sekarang mereka menyebutkan salah satu daripada nama Al-Quran itu dalam arti kata nak mengherdik menghina merendahkan menyatakan kepada Nabi SAW kerana perkaitan dibuat dengan zikir ini dengan perkataan junun selepas itu hai orang turunkan Al-Quran kepadanya mana yang mengaku diturunkan Al-Quran kepadanya inna kalama jenu Sungguhnya engkau ni benar-benar orang gila Kerana dah seruanmu mengajak kami ni Kamu telah pun mengatakan apa yang Datuk Nenek Moyang Kami buat sama ni merupakan kesalahan Kamu yang tak betul bukan kami Begitu maksud yang dikehendaki Jadi kalau kita lihat dari surat bahasa yang digunakan di sini <tuh> lauma ta'tina ta bil malaikati in kunta minas sadiqin lauma ni merupakan salah satu daripada kata ataupun kataan yang menunjuk pada tahdid tahdid ni apa tuan-tuan ni merupakan satu kalau kita belajar bahasa Arab dia sama dengan kataan halah kalau halah ni pernah kita pelajari dulu dia ada dua perkara satu tahdid satu imtina dulu masa kita belajar surah Yusuf tu, tuan masih ingat bila Allah menyebutkan perkataan tentang laula ar-ra'a burhan rabbi laula ni berbeza daripada lauma iaitu kalau kita lihat perkataan ini merupakan satu tahdid ni apa saya nak sebut dalam bahasa Melayu ini merupakan satu dorongan jadi kalau tahdid ni tidak diikuti melainkan oleh kata kerja sama ada secara zahir ataupun tersirat tapi kalau huruf imtina contohnya laula ini merupakan penegahan ni merupakan harfu imtina dia merupakan penegahan kerana adanya sebab yang telah kita pelajari dalam surah Yusuf yang lalu jadi kalau laula ni mesti diikuti oleh satu kata nama isim lah sama ada secara lafaz ataupun secara uh, tersirat seperti yang kita telah jelaskan sebelum ni jadi para ulama ni sebenarnya bersisi pendapat tentang para ulama lorah lah beza pendapat tentang lauma ni adakah merupakan kata tunggal dia panggil basit ataupun dia murakab kata Imam Zaman Khashari lau ni kadang-kadang dia gabungkan dengan la kadang-kadang dengan ma bagi dua makna yang berbeza tapi kalau hal tidak boleh digabungkan melainkan dengan la saja Ini merupakan harfu tahdid satu penggunaan dalam masyarakat ni merujuk kepada dorongan lah jadi kalau kita perhatikan mereka berkata ni alangkah baiknya maksudnya begitu alangkah baiknya kalau engkau mengatakan kau ni membawa satu kitab daripada langit wahyu daripada Tuhan mana dia bukti jadi di sini dimaksudkan oleh golongan musyrikun kepada Nabi SAW Lauma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Kalau engkau ini benar, mengapa tidak engkau bawa malaikat kepada kami supaya dapat menunjukkan kepada kami membuktikan kepada kami kebenaran dakwa yang kau bawakan ini. Nah itu maksudnya. Jadi kalau kita lihat kata-kata golongan musyrikin ni, orang kafir yang memanggil Nabi Muhammad SAW dengan panggilan ejekan kat sini dan kemudian kamu berkata seperti perkataan orang gila orang yang kena kenapa dipanggil sebagai kena serangan daripada jin maknanya kena masru' kamu mendakwa bahawa Allah menurunkan Quran kepada kamu ini sedangkan kamu tidak membawa bukti kepada kami kalaulah kamu orang yang benar maka Quran itu dari sisi Allah SWT mestilah ada kebenarannya kebenaran yang kami terima pada ketika ini adalah kamu membawa kepada kami pembuktian iaitulah datangnya malaikat bersama dengan kamu memandangkan Quran ini begitu berat maka patutlah dibawa malaikat untuk membuktikan kebenarannya jadi ini dalam konteks ini Allah memberi pada tahu kepada kita memberi satu informasi bagaimana golongan musyrikin dan orang yang sesat ni mereka berkata dengan nada mencemuh dengan mengatakan bahawa Nabi ni seorang yang tidak waras kamu menyeru kami untuk mengikutimu padahal kami telah pun memiliki satu yang patut kami banggakan Datun Moyang kami kalaulah kamu ini benar-benar perutusan daripada Allah SWT mengapa tidak mendatangkan malaikat kepada kami malaikat tu yang akan memberi persaksian kepada kejujuran kamu dan keabsahan apa yang kamu bawa mendukung dan membantu kamu dalam menyampaikan peringatan ini tak adalah kamu kena hina dengan kami seperti pada hari ini jadi ini kata-kata yang telah pun dikemukakan oleh golongan musyrikin kepada Nabi kita SAW jadi dalam ayat ni kita dapat lihat Allah menyatakan ma nazilul malaikata illa bil haqqi wa ma kanu idzam munzirin lalu Allah memberikan jawapan kepada apa penyataan mereka ni ma nazilul malaikata illa bil haqq kami tidak akan menurunkan malaikat melainkan dengan hak dengan hikmah ha, Waktu ini tidak ada hikmahnya Kedatangan Malaikat kepada kamu Untuk kamu lihat dengan mata kasar Kamu tidak akan mampu untuk melihatnya Nabi kita SAW pun ketika melihat Jibril dalam rupa parasnya yang asli Waktu pertama kali berada di Gua Hira itu melihatnya Menyampaikan wahyu Ketakutan yang amat sangat Nabi SAW Mereka bukan daripada bangsa ciptaan kamu dan dia bukan wujud seperti kamu mereka diciptakan daripada nur telah kita bincangkan dalam surah Yusuf yang lalu ma hadza bashara menciptakan malaikat ni penciptaannya bagaimana kemudian datangnya malaikat kepada nabi dalam rupa apa pernah kita ceritakan datangnya dalam rupa sahabat namanya Dihatul Kalwi contohnya jadi permintaan kamu ni untuk didatangi oleh para malaikat yang membuktikan kebenaran dakwah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini maka itu tidak mungkin berlaku malaikat akan datang kepada kamu ya pada waktu kamu mati nanti maka datangnya malaikat pada waktu itu dalam keadaan memukul belakang kamu. Nanti kita akan lihat bagaimana datangnya malaikat kepada orang beriman ataupun orang kafir ketika mereka mati contohnya wama kanu ila munzarin seandainya kami menurunkan malaikat tentu ada penurunan untuk pembinasaan ataupun azab. Ini telah kita lihat dalam surah Al-Ankabut yang lalu. Bagaimana turunnya malaikat kepada penduduk kota Sadum sebagai contoh. Maka datangnya malaikat sama ada membawa wahyu ataupun berkaitan dengan kematian seseorang ataupun ketika datangnya azab. Yang mana satu yang kamu pilih? maka bila datangnya malaikat azab tidak dapat ditangguhkan walaupun sesaat jadi sudah menjadi sunnah kami bahawa jika kami menurunkan satu ayat seperti yang diminta oleh manusia dan mereka tetap tidak mahu beriman kami akan mengazab mereka dengan azab istiqsal dipanggil maka kaitan ayat ini dengan ayat yang lalu bila kita perhatikan ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun ini istikhar bermerti kerja yang berganda-ganda yang bersungguh-sungguh dilakukan oleh orang yang kuat yang laki ini daripada umat yang dibinasakan itu untuk menangguhkan datangnya hukuman daripada Allah itu tidak akan dapat dilakukan dan malaikat yang datang membawa azab ini pun azabul istisal ni istisal ni juga di atas wazan istifaal jika maknanya ijtisaf ini merupakan satu azab yang dahsyat yang Allah turunkan kepada manusia bila mereka ingkar belum tiba lagi saat itu dan kamu minta supaya Muhammad SAW mengemukakan bukti datangnya malaikat bersama dengan dia untuk membawa dakwah itu itu tidak akan kami lakukan kerana malaikat ni kalau turun dan kamu tidak ber iman maka azab akan langsung turun kepada kamu sedangkan Allah tidak berkehendak seperti itu Allah memberikan penangguhan kepada kamu ini yang telah kita belajar di kuliah yang lalu iaitu Al-Imhal Bukannya Al-Ihmal Kemudian Allah menyebutkan selepas itu Ini masuk kita kepada Salah satu daripada aspek hijr Iaitu penjagaan, kekuatan Telah kita lihat maksud hijr kata Imam Ibn Faris dalam Mu'jam Makai pada kuliah yang awal, -awal Sebelum ni Lalu datang Iman Allah SWT Inna nahu nazalna zikra Wa inna lahu lahafizun Allah yang menolongkan Quran kepada Nabi-Nya Muhammad SAW dan dialah yang menjaganya daripada segala perubahan. Jadi Silakan kamu mengatakan bahawa Muhammad itu gila, majnun namun kami mengatakan bahawa kami yang menurunkan Quran, menjaga Quran, ini keismian Quran kerana Allah Ta'ala telah menjamin untuk menjaga dan meliharanya sepanjang masa, berbeza daripada kitab-kitab terdahulu, mana para rahib dan juga pendeta yang diperintahkan untuk menjaganya, mereka telah menodainya menyalahgunakannya, mengubah dalamnya mengikut hawa nafsu mereka yang telah kita bincangkan sebelum ini, bahkan kitab-kitab dahulu yang asli telah pun tiada yang ada cuma semua kitab yang telah pun dipindah diubah mengikut kepada seleranya ataupun keperluannya ataupun syahwatnya mereka yang bergelar pendeta dalam agama masing-masing bahkan pada awal surah Rum sebelum pun saya terang kepada tuan-tuan bahawa akidah orang Parsi pun sebelum daripada tersesat mereka itu Islam seperti riwayat daripada Abdul Razak dan begitu juga sebutan oleh al Syafi'i dan risalahnya Jadi Allah menghiburkan hati Nabi-Nya SAW dalam konteks ini Supaya berdepan dengan tuhmahan dan fitnah cemuhan Merendah-rendahkan oleh kaum kafirin ini Dengan mengatakan bahawa baginda ini merupakan seorang pendusta Seorang yang datang dengan mesej Dengan kehendak ataupun motif yang tertentu Dan akhirnya dilabel dengan berbagai bagai panggilan Termasuklah Inna kalamajnun Semuanya kau merupakan seorang gila jadi masing-masing hati dan dikasih sekalian ini Allah benar-benar menjamin untuk menjaga dan melihat Al-Quran daripada sebarang bentuk pengubahan ini menyanggah tuduhan bohong dan juga kepalsuan yang mereka lemparkan kepada Nabi SAW dan ayat ini juga menunjukkan tak ada gunanya menurunkan malaikat untuk memberikan persaksian tentang kebenaran kenabian baginda SAW penurunan malaikat ni ada tugasan yang tertentu hukuman yang akan dikenakan bahkan kedatangan malaikat ni pun kalau benar-benar malaikat datang kepada nabi-nabi yang terdahulu dengan mujizat yang ditunjukkan oleh Allah SWT maka datangnya adalah untuk menghapuskan umat yang degil itu tidak berlaku kepada umat Nabi SAW Kerana Allah memberi penangguhan kepada mereka Sampai mereka mengikuti, menjari, bertaubat, patuh Maka hukuman itu tidak dikenakan seperti umat-umat yang terdahulu Dan kita dapat lihat dalam peringatan Menurut ayat ke-6 hingga ke-9 ini Merupakan satu motivasi kepada Rasulullah SAW Bahawa sebenarnya mendusakan, melecehkan, menjemur, menghina Ini merupakan kebiasaan yang dilakukan oleh umat-umat terdahulu Kepada semua Nabi yang pernah diutuskan oleh Allah SWT Maknanya sifat angkuh dan kedegilan yang ada pada mereka ni sehingga mereka melabelkan nabi bahkan nabi-nabi yang terdahulu dengan panggilan yang sama maka usahlah kamu mempedulikannya wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat-ayat yang terdahulu kita telah lihat bagaimana Allah menyatakan "zarkhum ya'kulu wa yatamattu wa yuleehim amal fasawfa ya'lamun". Ya Sebab kamu menyampaikan kepada mereka suruhan, perintah dakwah tapi mereka masih lagi mengingkarinya maka biarkan mereka jadi daripada awal lagi telah dibuka tirai penceritaan tentang surat hijri ini tentang sikap golongan penentang ini bahawa implikasi dalam dakwah yang kamu lakukan wahai Muhammad SAW ada penentangan seperti itu jalankan seperti biasa mereka yang beriman akan beriman mereka yang meninggalkan menolak mereka tak akan menolak Baik, insyaAllah kita akan lihat dalam kuliah yang akan datang bagaimana mula masuki ke bahagian baru, fasa baru daripada surah Al-Hijr, chapter yang baru iaitu menceritakan tentang perutusan Nabi-Nabi yang telah dilakukan, telah diutus oleh Allah zaman berzaman. Dan apakah tindak balas ataupun reaksi golongan yang berkepentingan daripada zaman dulu, dia merupakan mewarisi sifat yang sama oleh umat yang terkemudian. InsyaAllah kita akan lihat dalam ayat yang berikut, Bagaimana Allah telah mengingatkan mereka dengan amaran yang tegas. Kalau dibuka pintu langit, nanti mereka akan mengatakan pandangan kami yang disihir. Semua perkara yang sampai ke tidak kena bagi mereka. Insya-Allah perkara ini akan kita lihat di kuliah akan datang. Wallahu alam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.